Assalamualaikum, jumpa lagi bersama saya Chef Amber di Dapur HOSCA. Okey, hari ni kita akan buat salah satu menu yang terkenal di negeri Kelantan yang wajib ataupun selalu makan bersama dengan nasi kerabu. Okey, ayam percik versi Kelantan. Okey, ayam percik ni sangat popular di Kelantan dan selalunya kebiasaannya ayam percik disediakan atau dihidangkan pada majlis-majlis kerajaan. Bahan-bahan yang kita perlukan untuk membuat ayam percik, ini adalah bahan untuk perap ayam yang mana kita akan memerlukan bawang merah dan halia dikisar halus begini. Kemudian ayam dipotong 4 dan dikelar. Tujuan kita kelar ni kita nak bagi sebati rasa tu. Kemudian kita perlu bahan untuk kuah ataupun cili dia. Kita perlukan bahan kisar yang mana bawang merah, cili kering, halia dikisar begini. Kemudian bahan untuk tumis, minyak masak, asam keping dan serai, serta perasa, garam dan gula. Okey, masukkan bahan-bahan yang dikisar tadi. Gaul sebati dan seluruh ayam. Kita perap lebih kurang 30 minit. Okey, proses seterusnya kita akan buat kuah percik. Bahan-bahan dia minyak, serai, asam keping untuk menumis. Bahan yang dikisar tadi iaitu gabungan cili kering, bawang merah dan halia. Santan 1 cawan. Perasa, gula dan garam. Setelah minyak panas, masukkan serai, asam keping. Kemudian masukkan cili yang dikisar. Apa yang membezakan ayam percik Kelantan dan ayam percik utara? Ayam percik versi Kelantan ni warna dia agak cerah sikit dan rasa dia agak manis, yang mana warna dia putih kemerahan sikit. Setelah cili yang kita tumis tadi masak, kita masukkan santan 1 cawan. Sebab ayam percik versi Kelantan ni rasa dia lemak. Didihkan sebentar. Pastikan kuah ayam percik ni pekat. Selepas tu perasakan dengan gula dan garam. Ini rupa kuah percik yang siap dimasak. Nampak pekat dan berlemak. Proses seterusnya, ayam yang diperap tadi kita hendaklah bakar ataupun masukkan ke dalam oven. Okay, bagi mereka yang tiada oven, kita boleh bakar macam pakai pemanggang, bakar dengan arang ataupun direct ataupun terus di atas dapur gas. Saya akan guna oven untuk bakar ayam percik ni. Okey, kita kena alaskan dengan minyak ataupun oleskan dengan minyak sebab kita tak nak bagi melekat. Proses pertama, ayam ni bersama rencak atau bahan perap. Kalau pakai daun pisang lagi wangi. Kemudian kita masukkan ke dalam oven, kita bakar lebih kurang dalam 30 atau 45 minit bergantung kepada saiz ayam. Ini rupa ayam yang tadi kita masukkan ke dalam oven. Selepas itu proses seterusnya kita kena
sapu ataupun oleskan ataupun rendam dengan sos percik. Kalau saya suka rendam sebab nak bagi sebati. Semua flavor ni, okey, balik-balikkan dia. Ini rupa ayam percik yang telah disalut dengan kuah percik. Kemudian kita akan masuk ke dalam oven bakar 10 hingga 15 minit. Proses ni kita akan ulang 2 atau 3 kali sehingga kuah percik habis. Ini rupa ayam percik yang siap dibakar. Selamat mencuba, hanya terbaik di dapur HOSCA.